Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zulfikar, you are watching ZFN Channel. So guys, untuk video kali ini saya akan review TWS yang terbaru daripada Phil. Jadi Phil ni seperti kita tahu famous dengan modelnya iaitu Phil T1 Pro. Dia orang produce pada tahun lepas. Dan pada akhir tahun ni juga dia keluarkan kesinambungan ataupun upgrade version daripada T1 Pro iaitu Phil T2 Pro. Jadi seperti korang ingat, Phil T1 Pro ni memang agak hot juga. Masa tu harga dia dalam 300 something, 300 setengah macam tu. Dengan features yang agak banyak juga masa tu. Dengan ada ANC, ada transparent mode, ada app support. So masa tu harga dia tu memang sangat-sangat kira budget version untuk ANC plus sound quality pun memang okey. Dan pada tahun ni pula, dia orang keluar pula Phil T2 Pro, upgraded version. Jadi tambahan feature dia pun ada lebih sikit, nanti saya akan cerita. Harga untuk Phil T2 Pro ni lebih murah daripada yang Phil T1 Pro masih launching tu. Ini harga dia dah dapat dalam 200 setengah dekat Shopee. So dia murah dalam RM100 lah. Itu kira tahun lepas lah. Tapi sekarang ni Phil T1 Pro dalam RM200 dah dapat dah. Jadi kalau cerita pasal launching, Phil T2 Pro ni lagi murah lah daripada Phil T1 Pro. Jadi guys, korang layan video ni sampai habis. Saya akan cerita lebih detail tentang Phil T2 Pro dari segi dia punya spek, features, dia punya kelebihan, kekurangan dia. Dan juga saya akan buat comparison dengan Phil T1 Pro. Jadi korang boleh nampak lah perbezaan antara dua model ni. Dan patutkah korang angkat daripada Phil T1 Pro ke Phil T2 Pro. So guys, sebelum saya nak start video review saya ni, saya nak promote sikit bisnes kawan-kawan. Jadi seperti korang nampak di kiri kanan saya ni, ini ialah kopi jago. Jadi kepada mereka yang peminat kopi, yang suka minum kopi, yang memang tak boleh lari, memang kena minum kopi ke setiap hari, saya nak recommend kat korang kopi jago ni. Sekarang ni dia ada buka kedai di Gombak. Pada mereka yang di area KL ke area berkatanan dekat Gombak tu, dengan KL Selangor dekat-dekat je pun, korang boleh try kopi diorang ni, memang sedap. Harga pun murah ni, satu gelas ni cuma RM5 saja. Dia ada dalam yang gelas ini, ada juga dalam botol. Jadi guys, pada mereka yang nak rasa kopi diorang yang kau ni, korang boleh singgah ke dia punya kedai dekat Gombak. Saya akan sertakan link semua, detail semua kat description. Dia punya social media, dia punya WhatsApp apa, korang boleh chat dekat description nanti. Jadi kopi ni memang kau memang kena dengan cita rasa saya. Padu. Okay guys, jom lah layan video review saya ni. So guys, yang pertama dari segi dia punya spek dan feature. Jadi dia punya Bluetooth ialah Bluetooth 5.2. Dia memang patutnya 2021 ni memang dah kena Bluetooth 5.2. Dia punya codec dia support AAC serta SBC codec saja. Dia punya driver setup dia 6.1mm single dynamic driver sahaja. Dia ada 3 mikrofon untuk single earbud. So total ada 6 lah, 3. Dan ada support ENC iaitu environmental noise cancelling. Dia bantulah dari segi cancel bising-bising dekat sekeliling tu masa kita buat call. So dia ada noise mode. Noise mode dia ada banyak sikit untuk yang Phil T2 Pro ni. Dia ada active noise cancelling, dia ada wind reduction mode, dia ada ambient mode dan dia ada listening mode. So dia ada 4. So dia tambahan sikit lah berbanding dengan Phil T1 Pro. Cuma yang Philnya noise cancelling ni dia tak panggil ANC, dia panggil MAF noise reduction mode. So MAF ni mau pada chipset untuk ANC earbuds ni lah. Jadi dia lebih kepada developers punya macam code name chip tu lah. Jadi saya pun tak dapat banyak detail sangat tentang tu. Jadi apa yang saya tahu, MF tu mau pada nama chipset untuk yang ANC earbuds ni lah. Dan battery life dia pula, dia kata dia dapat 6 jam untuk single use kalau off ANC. Dan dia dapat 4 jam saja kalau off ANC. So battery life dia kalau kita tengok balik dengan Phil T1 Pro, memang tak ada beza. Memang spek dia sama. Dan tambahan pula dia punya charging case dia dapat tambahan 24 jam sahaja. Dan satu lagi dia support wireless charging. Dan satu lagi tambahan feature dia ialah multi-point connection. So multi-point connection ni dia dapat switch between devices yang earbuds ni dah pair. So macam misal kata kita tengah pakai first device ni, kita nak tukar, kita just press button dia tu, dia akan switch ke device yang kedua yang kita dah pair. So memang sangat convenient. Dan satu lagi punya app support dia Phil Plus app. Jadi untuk yang Phil T2 Pro ni, dia still tak boleh nak support dengan Phil Plus yang global version, yang English punya version.
So memang kita kena download APK yang Chinese punya app, Feel Plus app tu, untuk kita connectkan dia punya Feel T2 Pro ni. So everything is in Chinese, tapi bukan masalah besar untuk saya sebab kita ada Google Lens. Dan satu lagi, voice command untuk Feel T2 Pro ni totally in Chinese. So untuk first time guna tu memang agak janggal sikit sebab kita tak tahu kita tekan ni dia tukar ANC ke, tukar ambient mode ke. So first tu memang tak biasa lagi, tapi lepas dah guna few days, saya dah biasa lah. So memang tak ada masalah. Jadi guys, yang pertama saya nak ulas dari segi design, comfort dan juga build quality. Jadi seperti korang nampak, Feel T2 Pro punya design ni memang dia ambil sama daripada Feel T1 Pro, cuma dia tambah baik, jadikan design lebih minimalis, lebih sleek dan lebih kecil. Ini memang lebih kecil dan lebih ringan bandingkan Feel T1 Pro. Dan punya finishing ni memang totally matte finish. Kalau kita tengok dengan Feel T1 Pro ni, atas ni saja dia ada glossy finish, tapi yang lain punya matte finish. Dan kalau kita tengok kat sekeliling charging case T2 Pro ni, memang sama saja macam T1 Pro. Dia ada LED light kat depan sini, dekat belakang sini ada dia punya Type-C port. Pembukaan dia pun sama juga, dan dia punya susunan earbuds pun memang totally sama. Vibe dia sama macam Feel T1 Pro. Dan kalau kita tengok dekat dia punya earbuds pula, earbuds ni design memang totally sama macam Feel T1 Pro. Cuma ada cuma dekat bahagian touch area tu dia ada improvise sikit. Dia buang macam like edgy ataupun flat surface kat atas ni, dia jadikan macam smooth, macam ada curvy sikit. Dan totally matte finish kat atas sini. Kalau Feel T1 Pro dia ada glossy finish. So memang dia tukar kat situ sahaja. Kalau kita tengok kat sekeliling semua memang sama. Ada earwing totally the same, semua sama saja. Dekat sini pun ada charging pin pun semua di area yang sama. Dan dia punya comfort bila pakai earbuds ni pula pun sama juga, feeling memang totally sama macam Feel T1 Pro. Dia kecil, dia selesa. Dengan bantuan earwing ni pula, dia akan secure dekat telinga kita dengan lebih bagus. Cuma kalau korang tak selesa dengan earwing ni, korang just boleh cabut saja dan korang pakai yang jenis ada lilit, satu lilitan getah saja, dia tak ada earwing kat atas sini. So bergantung pada keselesaan masing-masing. Untuk build quality dia pula, bagi saya memang dia lebih kurang sama saja dengan Feel T1 Pro. Dia kata orang just ngam-ngam je lah. Dia agak solid juga, dia tak terlampau cheap dan dia taklah terlampau premium sangat. Dia macam di tengah-tengah saja. So kenalah dengan harga budget dia. So terus guys, dari segi dia punya mikrofon. Jadi mikrofon dia macam kat tadi ada 3 mikrofon untuk single earbuds. So untuk buat calling, saya dah test mikrofon dia, boleh tahan. Memang dia capture suara kita dengan cukup jelas. Cuma bagi saya dia macam dia tak clean sangat lah, tapi still jelas suara kita. Cuma kelebihan dia ialah dengan ANC, kita dekat environment agak bising, dia memang mikrofon ni memang cukup bagus lah. Memang dia tak hiccup apa, tak ada hit and miss ke. Memang suara kita jelas sepanjang kita guna tu. Walaupun tengah bising, dia still capture suara kita dengan smooth. Dia tak ada putus-putus, tak ada apa. Memang itu satu kelebihan dia. Bila saya compare pula dengan Feel T1 Pro punya mikrofon, dia memang Feel T1 Pro ni memang ada hiccup sikit. Dia kadang terputus dan kadang suara kita kurang jelas. So bagi saya mikrofon memang ada improvement daripada Feel T1 Pro. So korang boleh tengoklah mikrofon test dan korang nilai sendiri. Okay guys, ini percubaan mikrofon Feel T2 Pro. Cubaan 1, 2, 3. Cubaan 1, 2, 3. Cubaan 1, 2, 3. Di sini rancak, di sana rancak. Di mana-mana rancak berdosa. Yeah. Cubaan 1, 2, 3. Hello, testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Cubaan mikrofon 1, 2, 3. Okay guys, ini percubaan mikrofon dengan sedikit bunyi bising. Hello, testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Hello, testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Cubaan mikrofon 1, 2, 3. Cubaan mikrofon 1, 2, 3. Cubaan mikrofon 1, 2, 3. Hello, testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Cubaan mikrofon 1, 2, 3. So okay guys, ini percubaan mikrofon Feel T1 Pro. Cubaan 1, 2, 3. Cubaan 1, 2, 3. Cubaan 1, 2, 3. Cubaan 1, 2, 3. Hello, testing 1, 2, 3. Cubaan 1, 2, 3. Cubaan 1, 2, 3. Hello, testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Okay guys, ini percubaan mikrofon Feel T1 Pro dengan sedikit bunyi bising.
Hello, testing 1 2 3, testing 1 2 3, testing 1 2 3, cubaan mikrofon 1 2 3, cubaan mikrofon 1 2 3, cubaan mikrofon 1 2 3. Hello, testing 1 2 3, testing 1 2 3, testing 1 2 3. Cubaan mikrofon 1 2 3. Seterusnya guys, dari segi dia punya sound quality so ni part yang penting. Jadi ingat berbukakan AAC serta SBC codec saja, so dia tak ada improvement daripada VT1 Pro, totally the same. Dan dia ada setup driver 6.1mm sahaja. Jadi signature sound dia lebih ke arah bright. Dia bright, bukan dia taklah bright yang bright sangat, dia bright tapi balance kat bahagian mix dan bass tu still dapat rasa, cuma memang dia ada up sikit dekat bahagian dia punya mid hingga ke treble frequency. Jadi kalau korang pernah try VT1 Pro, signature sound dia memang totally the same. Saya dah guna dan saya dah compare, sound quality dia memang totally the same. No improvement. Sound quality memang sama lah macam copy paste. Jadi saya akan cerita detail cara bunyi dia sebab mungkin ada mereka yang tak pernah guna VT1 Pro. Jadi dari segi bass ni saya boleh kata fat bass. Dia tak in between, dia tak boomy dan dia tak punchy. Dia tak, so macam dia ngam-ngam tune dia memang rasa lemak. Bass tu cukup, impact dia memang cukup okey. Energy ada. Dia punya sub bass memang best. Dia dapat rasa rumble dia tu. So dapat dia punya, walaupun dia punya decay dia cuma moderate decay saja, tapi kita dapat rasa rumble dekat sub bass memang cukup dia mencukupi lah, dapat rasa gegaran tu. Dari segi mix pula, dia clarity memang cukup bagus, detail memang dapat dengar dengan jelas. Instrumen memang rasa lively, memang rasa agak dekat. Dan vokal memang cukup clean, dapat rasa pun agak dekat juga. Bagi saya memang dia just nice lah. Dia tak over sangat. Dekat upper mix pun tak rasa shouty ke apa. So mix tu memang okey saja. Dan dari segi treble dia pula memang agak sparkling, agak very crispy. Detail memang cukup best, clarity bagus. Macam bunyi instrumen, cymbal ke hi-hat ke memang dapat dengar. Dia punya airiness, dia pun extension dia pun cukup bagus. Kita dapat dengar rasa airy tu, macam bunyi berangin tu. Memang cukup best. Cuma dekat bahagian lower treble tu dapat rasa sedikit sibilan, rasa macam bingit sedikit tu. So pada telinga yang agak sensitif tu mungkin diorang terasa bingit lah, rasa tak selesa sangat. Tapi bagi saya sibilan dia ni tolerable lah, boleh diterima, dia tak melampau sangat. Dari segi dia punya sound separation, dia punya sound stage serta dia punya imaging, bagi saya cukup okey saja, very typical. Separation dia just nice. Walaupun track tu agak busy, memang banyak bunyi yang berlaku dekat satu track tu, dia still maintain. Sound stage pun bagi saya very typical lah, dia tak rasa terlampau wide sangat, dia just nice lah, macam satu bilik yang besar, just okey je lah, dia mencukupi. Dia punya imaging pun cukup bagus. Dia memang rasa lah pinpoint dia memang agak tepat juga. Kalau korang tak berapa nak berkenal dengan default sound quality ni, korang boleh adjust kat dia punya Feel Plus app. Korang nak guna bass booster mode ke, ataupun treble booster mode ke, ataupun korang nak adjust EQ secara manual pun boleh juga. So secara overall sound quality dia memang totally the same dengan VT1 Pro. So kebanyakan pada korang memang suka sound quality pada VT1 Pro. So korang takkan dapat lebih atau kurang lah daripada VT2 Pro ni. Seterusnya dari segi dia punya ANC serta dia punya ambient mode. So basically feel dia tak panggil ANC, dia panggil MAF, trademark noise reduction. So dia basically dia cuma like wording saja, tapi features dia punya fungsi still sama saja. Dia nak cancel noise dekat sekeliling. So ANC sajalah. Jadi untuk yang VT2 Pro ni dia ada tambahan noise mode. Jadi yang pertama tadi dia ada noise cancelling mode, dia ada open mode ataupun ambient mode, dia ada wind mode. Wind mode ni saya pun tak pasti macam fungsi dia ni, macam like untuk cancel bunyi angin yang agak kuat macam kalau kita kat luar. So macam kalau kita on open mode tu, kalau macam kita tempat yang berangin, dia akan bunyi so dia agak annoying. So bila saya guna wind mode ni, dia reduce sedikit, dapat reduce lah bunyi wind mode tu, tapi still kita boleh dengar dekat sekeliling. Dan last sekali dia ada listening mode. So listening mode ni saya guna dia lebih kepada fokus pada bunyi vokal orang di sekeliling. Macam suara orang kalau kita nak bercakap tu, suara orang dia akan lebih emphasize sikit lah, so kita dapat dengar dengan jelas.
So macam bunyi lain tu kita tak dapat nak dengar sangat. So satu feature yang agak menarik jugalah dan agak kata orang dia agak praktikal jugalah. Jadi kalau tengok perbezaan dengan VT1 Pro ni, dia cuma ada 2 mode saja. Active Noise Cancelling dan Open Mode. Jadi untuk performance ANC dia ni memang bagi saya dia cukup kedap. Memang dia ada improvement berbanding dengan VT1 Pro. VT1 Pro ni ANC ni macam nak kata tak ada function pun ya juga, sebab bila turn on ANC tu kita still dapat dengar bunyi white noise yang agak kuat jugalah, macam bunyi angin kan. Dia dapat reduce tapi dia still bunyi white noise agak kuat. Untuk yang T2 Pro ni dia lebih senyap lah. So saya boleh kata around 80% dia dapat cancel out. So dia macam bunyi noise tu agak halus je. So memang rasa lebih kedap. Kalau bandingkan dengan few budget ANC earbuds lain, ini saya boleh kata sama performa dengan Soundpeats T2 yang ada ANC tu. Dia punya ANC memang cukup bagus, cukup kedap. Orang-orang memang dia agak muffle lah, tapi kita still boleh dengar juga lah. Cuma dia tak apa nak jelas. Yang penting dia improve lah daripada VT1 Pro ni. Untuk ambient mode ataupun open mode, performa dia memang bagi saya cukup bagus lah. Dia lebih improve daripada VT1 Pro. VT1 Pro ni open mode dia tu macam rasa still rasa kedap dan tak apa-apa nak natural. Suara orang tu dia macam tak cukup jelas lagi lah. Walaupun kita dengar tapi dia tak apa nak jelas. Ini memang is a big improvement daripada VT1 Pro. Saya boleh kata dunia naturality tu dalam 80% lah. Ada satu earbuds ni, open mode dia ni macam dia terlampau ambil bunyi tu dengan terlampau kuat tau. So jadi tak natural. Ini dia macam dia just okay lah. Ini memang bagi saya memang cukup praktikal. Saya pernah guna pergi beli barang kejap kat kedai runcit apa. Lepas tu saya tengah pakai dengan ambient mode. Saya still boleh dengar cashier cakap dengan apa saya tanya ni pun saya boleh dengar. So ambient mode ni memang cukup praktikal lah untuk kita guna seharian. Seterusnya dari segi dia connection dan touch control. Jadi untuk earbuds ni dia ada Bluetooth 5.2 dan dia ada feature yang sama dengan VT1 Pro, iaitu open lid to pair. So kalau korang buka saja dunia charging case ni, dia akan terus ke pairing mode. So nak pair tu memang tak ada masalah, sangat pantas. Dia terus detect VT2 Pro ni. Dan plus pula kalau kita dah pair tu, kita pergi ke Feel Plus app tu, dia akan terus detect kita dah pair dengan VT2 Pro ni, dia akan terus ke menu page untuk yang VT2 Pro. Dan dari segi punya connection performance bagi saya dia just okay, dia tak ada masalah yang besar kalau kita dekat distance dekat dah. Cuma saya ada try lah, saya pergi jauh sedikit, dia ada putus-putus dan bila ada obstacle lebih sikit tu dia jadi disconnect pula. So jadi untuk yang distance tu T2 Pro ni bagi saya dia tak berapa bagus sangat lah kalau dia jauh sikit. Tapi untuk short distance dengan device tu dia tak ada isu yang besar pun, tak ada masalah. Dan satu lagi feature tambahan untuk VT2 Pro ni, dia ada multi-point connection. So feature ni memang sangat-sangat convenient. Dia boleh switch between device yang kita dah pair at the same time. Tapi cuma ada limitation lah untuk multi-point VT2 Pro ni, sebab certain multi-point macam Tranya H10 yang headphone je pernah review, multi-point untuk H10 tu lebih seamless lah, lebih smooth. So limitation untuk VT2 Pro ni, kita kena switch dengan tekan dekat touch control tu baru untuk switch ke device lain. Benda ni kita kena switch secara manual. So nak switch tu kita kena touch dekat bahagian kanan atau kiri selama 4 second. So dia akan bunyi beep tu, dia akan disconnect ke first device tu, dia akan terus detect device kedua tu, dia akan terus connect. So memang dia tak perfect sangat lah multi-point connection ini, but still dia sangat-sangat lah convenient. Dari segi dia punya touch control pula, basically memang boleh control semua. Kita boleh control play pause, kita boleh next sound, previous sound, volume, nak switch noise mode kat sini boleh, nak tukar ke multi-point connection pun boleh switch kat dunia touch control saja. So basically memang full package. Cuma touch control ni dia ada delay like 0.5 second macam tu lah. Dia tak macam terus tekan, dia terus detect macam tu. Dia ada bagus juga, ada delay sikit sebab dia tak terlampau sensitif. Sebab kadang-kadang kalau kita terkena sikit tu dia dah terus detect. Tapi bagusnya ni dia ada like delay like 0.5 something macam tu. So kita taklah accidentally tertekan. Plus pula touch control ni korang boleh adjust lah dekat dia punya app support tu. Korang nak kiri kanan ni nak tukar ambient mode ke ANC tu, bergantung pada preference korang. Seterusnya guys, dari segi dia punya latency. So seperti VT1 Pro, dia ada low latency mode ataupun nak kata gaming mode pun boleh juga. Kita boleh turn on dekat dia punya app support. So as per claim daripada Phil, dia ada 70 millisecond low latency,
Jadi saya dah test, boleh dapat around the area 60 ke 80 millisecond. So memang sangat sesuai untuk korang buat main game. Nak main PUBG Mobile ke, nak main COD Mobile ke, nak main Mobile Legend ke, any mobile gaming semua memang okey, memang dia tak ada masalah latency yang teruk. Jadi walau macam mana korang boleh tengok latency test ni dan korang nampak lah dia punya performance dia. Saya teruskan dari segi punya battery life. So seperti dalam spek dia kata single use 4 jam kalau off ANC dan dapat 6 jam, boleh extend 6 jam kalau kita off ANC. So untuk penggunaan saya turn on ANC. Saya letak volume dalam 70 ke 80%. Lebih kurang deknya kadang bawah sikit. Dan saya dengar straight. Saya boleh dapat lah 4 jam, like 4 jam lebih sikit lah, 4 jam setengah macam tu lah. Tapi memang terus mati lah, memang dia terus terpadam. Memang dia tak ada improvement pun daripada VT1 Pro, totally sama. Saya tak kata sampah, saya boleh kata just below average lah, dia tak outstanding sangat lah. So okay guys, secara konklusinya, VT2 Pro ni dengan harga RM255 saya di Shopee, patutkah korang angkat? Jadi bagi saya, VT2 Pro ni memang berbaloi. Satu, dia punya design memang sangat-sangat kecil, very sleek, very minimalist. Sama juga dengan earbuds. Walaupun earbuds saya tu lebih kurang sama design dengan VT1 Pro, tapi dia improve sikit dekat bahagian depan touch area tu lebih sleek, lebih minimalist. Dia punya mikrofon memang cukup bagus. Dia okey, memang capture suara kita dengan cukup jelas. Dia punya sound quality sama dengan VT1 Pro, which is bagus lah. Memang banyakkan orang suka sound daripada VT1 Pro. Dan plus pula kita boleh EQ sound dia dekat dia punya app. Dia ada multi-point connection, feature yang memang sangat convenient. Dia punya latency pun memang cukup bagus, memang sesuai untuk korang buat main game. Dia punya ANC serta ambient mode tu memang cukup bagus. Memang huge improvement daripada VT1 Pro. Memang lebih kedap. Dunia ambient mode pun memang cukup jelas. Dan antara kelemahan dia yang paling obvious sekali ialah dia punya battery life. Satu lagi masalah yang saya hadapi, segi connection dia yang long distance, dia macam tak berapa nak stable sangat, dia terputus-putus. Satu lagi kelemahan dia, mungkin dia tak apply pada semua orang. Dia memang totally in Chinese. So macam korang nak connect kat dia punya V Plus Global punya pun tak boleh. So memang kena connect kat V Plus Chinese edition punya app. So memang totally in Chinese, tapi still korang boleh guna Google Lens. Jadi persoalan terakhir dia ialah untuk mereka yang dah ada VT1 Pro, berbaloi ke korang nak upgrade ke VT2 Pro. Bagi saya, ni saya punya personal opinion, bagi saya memang cukup berbaloi. Satu, memang dia punya ANC dia dah improve, ambient mode pun dia dah improve, mikrofon pun dia improve. Dia punya design totally lebih sleeker, lebih minimalist, lebih cantik. Dan satu lagi tambahan feature multi-point connection lah. So memang more pada like features punya upgrade lah daripada VT1 Pro ni. Dari segi sound quality memang totally the same. Saya dah compare antara dua ni, saya tak dapat nak bezakan sangat. So pada mereka yang like aku nak upgrade ni sebab nak dapatkan sound quality lebih baik, memang memang tak ada upgrade langsung dari segi sound quality, totally the same. Okay, sampai di sini untuk video review saya untuk VT2 Pro ni. Saya harap video ni membantu korang
untuk korang nak angkat V22 Pro ni ataupun korang nak upgrade daripada V21 Pro. Jadi kalau korang ada sebarang persoalan ke apa, macam korang tak faham lagi apa, korang just comment below, saya akan cuba bantu korang. Dan juga kalau korang berminat nak angkat V22 Pro ni, saya akan sertakan link di description. Korang mendapatkan di Shopee. So okay guys, that is all for this video. I hope you guys enjoyed. If you guys like this video, please give a thumbs up and share this video. And if you guys haven't subscribed to my YouTube channel, please do so. That will be much appreciated. And I'll see you guys in the next video. So okay guys, stress juga sekarang ni ada beberapa collection terpaksa di let go, nampak tak? So kalau tak banyak je tidak apa. Tinggal 2 biji je. Ni pun ada view ni semua dah let go. Ni pun adalah sikit collection yang selalu guna. Ni datangnya ada satu lagi headphone tapi dah let go. Aduh, stress juga. Tapi sebaiklah ada ni.